lawatan hari pertama mengunjungi Pangkalan Udara Labuan, fokus saya ialah untuk melihat pengoperasian pesawat Hawk dan juga kesiapsiagaan pasukan 6 skuadron yang berpangkalan di sini. Ini merupakan HQ kita dan apa juga perancangan yang kita nak lihat di rantau ini, termasuk di Sarawak, merupakan sesuatu yang memerlukan perancangan yang rapi. Dan ini sesuatu yang saya tengok walaupun dalam keadaan ekonomi yang mengunsingkan, our development expenditure is not affected, only our operating expenditure. And I don't think, as I said earlier, apa juga pendekatan yang kita nak lakukan dalam MINDEF, ianya saya beri jaminan tak akan menjejaskan perancangan kita dalam konteks keselamatan dan ketenteraan dan pertahanan negara kita, insya-Allah.